Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Hari ini kita belajar dahulu sedikit tentang respirasi sel bab yang ketujuh. Kamu boleh buka muka surat 114 dan 115. Yang mula-mula sekali kita tengok subtopik yang pertama iaitu penghasilan tenaga melalui respirasi sel. So kita belajar di sini ada dua jenis metabolisma iaitu katabolisma dan anabolisma yang mana katabolisme akan membebaskan tenaga dan anabolisme akan menggunakan tenaga. Katabolisme ini contohnya seperti penguraian glukosa, anabolisme seperti penghasilan glukosa. Okay, itu adalah contoh yang paling ringkaslah untuk kamu tahu. Kita kenapa perlukan tenaga dalam setiap proses metabolisme? Dia ada lima di sini kepentingan. Yang pertama adalah untuk mengikalkan suhu optimum dalam badan, yaitu pada 37 darjah Celsius. Yang kedua adalah untuk pergerakan, yaitu melalui pengecutan dan pengenduran otot dalam badan. Yang ketiga adalah untuk sintesis lipid, hormon, protein, dan enzim. So, setiap kali lipid ke hormon protein ataupun enzim itu dihasilkan yang menggunakan tenaga. Yang keempat adalah untuk pembahagian sel yang mana sel-sel yang rosak ataupun sudah mati akan digantikan dengan sel-sel yang baru. Dan yang terakhir sekali adalah untuk penyerapan makanan tercerna dalam usus kecil. Okay, kita akan belajar apa dia proses yang membebaskan ataupun menghasilkan tenaga dalam badan. Ia melibatkan proses respirasi sel iaitu kamu boleh baca dalam buku teks dia ada bagi maksudnya di situ. Respirasi sel ialah proses pengoksidaan glukosa untuk membebaskan tenaga. Ada dua jenis respirasi iaitu aerob dan juga anaerob. Aerob berlaku dengan kehadiran oksigen manakala anaerob berlaku tanpa kehadiran oksigen. So aerob ini akan hasilkan lebih banyak tenaga berbanding anaerob. Kita tengok respirasi aerob sahaja hari ini ya. Respirasi aerob itu hanya akan berlaku dalam kehadiran oksigen dan membebaskan tenaga yang banyak. Inilah jenis respirasi yang paling common untuk kita yang senantiasa kita lakukanlah kalau respirasi anaerob itu untuk manusia dia kadang-kala berlaku apabila seseorang itu terlalu uh, orang lain terlibat dalam aktiviti cergas macam itu ya itu nanti kita akan terangkan kemudian Oke, okay, kita tengok dalam respirasi aerob Respirasi aerob ini dia sebenarnya kamu boleh tengok di muka surat 115 ya ia melibatkan dua proses yang utama iaitu glikolisis dan juga pengoksidaan piruvat glikolisis akan menguraikan glukosa menjadi piruvat ini semuanya berlaku dalam sitoplasma sel okey piruvat ini kalau banding dengan glukosa glukosa ada 6 karbon piruvat ada 3 karbon sahaja Okey selepas uh, glukosa diuraikan jadi piruvat, piruvat itu sendiri pula akan di, dioksidakan untuk menghasilkan karbon dioksida, air dan tenaga. Yang mana tenaga ini akan dihasilkan dalam bentuk ATP. Seproses so, pengoksidaan piruvat berlaku dalam mitokondria. So inilah dua organel dalam sel yang terlibat dalam respirasi sel iaitu glikolisis yang berlaku dalam sitoplasma dan pengoksidaan piruvat yang berlaku dalam mitokondria. Okey, kita tengok untuk respirasi sel ringkasan dia. Mula-mula sekali ADP, adenosina difosfat, difosfat ini akan ditambahkan dengan satu lagi kumpulan fosfat tak organik yang lain untuk menghasilkan ATP plus tenaga di sini maksudnya ini adalah proses yang memerlukan tenaga. Jadi nanti kamu tengok balik sama ada ini adalah anabolisma ataupun katabolisma. Anabolisma ya. Okay, and then dari ATP yang sudah terbentuk ini, dia akan terurai. Sebab apa dia terurai? Ikatan-ikatan fosfat pada ATP dia lemah. Jadi dia mudah terputus. So, bila dia terputus, dia akan membebaskan tenaga. So dia akan jadi ADP dan fosfat semula lah. So bila dia bebaskan tenaga, maksudnya ini melibatkan proses katabolisme. Okey, persamaan perkataannya adalah glukosa untuk bagi respirasi aerob ya, glukosa dan juga oksigen bertindak balas untuk menghasilkan karbon dioksida dan air dan tenaga. Bukan bertindak balaslah respirasi aerob inilah yang menggunakan substrat glukosa dan oksigen. So glukosa ini kita boleh gantikan dengan lain iaitu sama ada fruktosa ataupun galaktosa. Jadi jumlah tenaga yang dibebaskan untuk tiap-tiap satu molekul glukosa ialah 2898 kJ. So jumlah tenaga yang dibebaskan adalah sangat besar berbanding dengan respirasi anaerob yang kita akan belajar di sesi yang seterusnya. Itu sahaja. Lepas ni jangan lupa jawab soalan ya. Terima kasih.